guys. Assalamualaikum. So hari ni kita orang baru je lepas pergi ambil stock tudung Ferry Scarf. So siapa nak order boleh pergi ke IG Ferry Scarf. Nanti aku tak link kat bio. And kat situ ada lah, nak WhatsApp semua kat situ. Okay, so lepas tu sekarang kita nak gerak ke Suria KLCC. Okay, nak buat apa? Okay, nanti kita tengok lah. Okay, jom. Yeah.